Alright, okay. Hello, hello, hello. Selamat datang ke okay, Jabatan Minerals dan Geoscience Malaysia. Dia kira macam aku gantilah nak pergi ke apa tu? Medical Bioperubatan Museum dekat UKM. Dia tak bagi masuk sebab apa roofing runtuh. So, Geopark Lembah Kinta. Tak ada dalam plan, tiba-tiba ternampak ada. So, mari dah masuk. Mari dah belajar geologi, batu-batu. Geo maksudnya bumi. Logi maksudnya logos. Logos means what? The study of bumi, batu-batuan bumi. So ada center, mineral research center. Masih ada like gold, platinum semua dalam ni kan? Mungkin dia ada batu bulan, luna stone. Tapi tu bukan geo dah, luna. Susahnya baca jawi dia. Bintan. Apa gym macam tu? Macam bar aja. Galian. Geoscience. Malaysia. Dan geos. Apa gym macam tu? Biarlah. Alright, okay. Let's become a nerd. Tengok. Nampak tak simbol geologi tu? Nampak kat mana? Past. Past punya logo, punya logo software tu kan sama. Anemomite. Oh, tengok logo past tu. Itu logo dia. Memang orang geologi, paleontology, this is their thing. Fossil. You know when you say past, I'm thinking the party past. Tak sama. Past. Past. The PCA software. Ayo. Tak kena konteks. Tak kena konteks. Kenapa aku nak cerita party Islam Malaysia tiba-tiba sekarang? Okay, sila buat konsert. Malachite! Bukit Besi Terengganu. Jauhnya bawa pergi sini. Masuk mana ni? Kanan, kiri. Wah, sejuk. Ambil ni? Eh, is this thing on? On. Okay. Gambar. Gambar. Kita nak mula pada mana ni? Okay. Museum Geologi. 1957. The year Malaysia got independence. Quartz. Kau tak nak pegang quartz ke? Betul. Betul lah. Quartz memang macam ni. White marble, batu arang, tourmaline, shellites. Crystal. Kan asyik dengan fluorite kan? Ni lah benda ni lah. Mana, macam meant to be je kan? Baru cerita benda tu dah sampai sini. You ambil satu? Fosil. Dalam ni? Magnetite. Oh, panjang cerita dia. So, Jabatan Penyiasatan Geological Survey Department. So, it's been around since 1903. Punya dah lama benda ni. Tukar lama. They must be very super rich after selling all these minerals. Sebab nampak tempat dia cantik-cantik. Kau compare dengan EPM. EPM tak ada. Ni cerita Makma. So Makma ni dia sejuk, dia akan jadi batu-batu lain. Yes. Quartz, mica sheets. Banded, serpentine. Serpentine ni bukan maksudnya ular. Faham. Banded schist. Layer ni lah. Banded. Recumbent fold. Folded marble. Nampak, cantik ni. Granulated. Granulated adalah description lah botol ni juga. Granulate. Description untuk leaf margin.
Krenit, Krenit. Krenit. Yep. Banded marble. Bahasa Melayu apa? Tak tahu. Marble bahasa Melayu apa? Marmar lah kan? Marmar banded. Marmar beralun. Marmar berbungkus. Not this story? So, apa benda sebenarnya geologi tu? Ada cerita-cerita kat sini lah. Geologi tu adalah sains bumi. Kita belajar benda. Sebab bumi sebenarnya lah ada sebiji batu besar yang terapung di angkasa. So, kita study batu tu, dipanggil lah geologi. Ada geologi macam makcik ni. So, dia orang memang study batu je. Batu dan juga apa-apa yang menjadi batu. What's the word? Petrified. Sebab in some forest, the trees petrified become stone. So dia panggil petrified stone, petrified forest. Mungkin ada cerita kot semua. Kepala cengas. From yang tadi. Masa zaman Shah baru mula. Rugosa, rugosa is maksudnya berambut-rambut. Jauhnya, I keep thinking kan sebenarnya we should create a long tunnel from here, lepas tu kat bawah aku sampai kat Mexico. Kan, macam ni kan, aku tebuk ni, tu semua sini. Lagi cepat daripada flight. Kita kena call, longer call. Tapi, call. No, but this sebenarnya ada gambar actual core ni. Ini semuanya they use what was that? Sonar. So kerak bumi, earth crust, mantle, crust, all the way sampai hujung. Makin dalam, makin panas. Core tu sebenarnya molten iron. Sebab tu bumi ada magnetic field because this molten iron keep on spinning. Bila dia spinning macam dynamo, bila dynamo spin kan dia create magnetic electric dia berkaitan. Okay. Banyaknya lah duit dia buat benda ni. Bergoyang kan ni. Dia bergoyang. Orang jangan sentuh. Tofonomi, bidang kajian proses pembentukan fosil. Tofonomis. Tofonomis, pembentukan fosil. Tofonomis. Death, burial, post-burial. Nature of relative age of rocks, correlation of rock. Nature of sedimentary, hydrocarbon, petroleum. Exploration. Okay. Alright. Tu, mana itu? Sudah, benda tu. Pas PCA. Apa kata ambil gambar tu supaya kau tak lupa. Cari. Mana itu? Banyaknya cerita. Nampak cerita Jingko Biloba pada ambil. Pelan fosil apa? Sekali? Ya. Jingko Biloba. Kan kata dia is a living fossil. Itu bukti dia. Living fossil maksudnya kau jumpa fosil di dalam batu, tapi pokok tu sampai sekarang masih hidup. Real life. Ammonoid. Ada tak cerita ammonoid? Look at this elephant tooth. Macam pakai gigi ni macam tu. And this is fossil. Fossil crib. Miocene. Okay. Nak kecil. Nak satu boleh tak? Lepas tu juga kat Shopee.
The journey's one. What a rock. Quartz, my core felt strong. Bukan korang belajar ke dalam setan nak benda ni? Kan? Ignis maksudnya api. Ignis, ignite, ignite the fire, ignis the api. So maksudnya batu api lah. Batu api. Tengok ya, it start with the lava and then the lava cools. Cooling off mafic lava, dia jadi basalt. Mafic ni I think sebab dia banyak air lah. And the seed. Oh, this brings back memory masa aku rajin dulu belajar batu. Ah, ni, cerita pasal different wood. Tadi aku cerita tu, some wood dia boleh jadi keras jadi batu. Ah, ni lah cerita dia. Ini bahasa dia, tai kayu terkejur. Terbelik ya. Ya, pokoknya macam tu. Lepas tu, mineral deposition happen dekat this hole, log kayu. Lepas tu, this log jadi keras jadi batu. Terkejur ya. Pacu faul. Nah, sorry ni. Pumis. Pumis is batu yang orang guna dekat spa untuk buang dead skin cells. Obsidian hitam. Semua batu-batu ni dia sebenarnya dia ringan tau. Bila dia boleh jadi terapung hari sebab dalam tu ada banyak apa tu porous. Susahnya sebut trichite, picrite. Shift. Ni stick gambut yang dah jadi keras. Sebenarnya coal tu sebenarnya gambut je lah. Tapi dia dah jadi batu, dia jadi mampat benda semua. Oh, banyak gila carbon energy dalam tu. Kayu terkejur. Nah. Oh, dia jadi macam apa? Kan, dia macam apa? Sebenarnya pokok dulu. Sekejap. Apa? Metamorphic maksudnya the rock undergo further pressurization, higher temperature. Metamorphic maksudnya it changes form to another level. Metamorph. Dia kena compress temperature lagi tinggi. Dia asal igneous dulu. Igneous all sedimentary. Igneous straight datang daripada lava. Tapi sedimentary, it's just dia macam corrosion, erosion. So dia kind of deposit. Bukan. Metamorphic is either one of these. Compressed, high temperature, bam, you got it. So, yeah. So dia macam ni. I don't remember which one. Tapi marble tu is a metamorphic. Tapi sebelum marble, dia ada nama lain dia. Dia macam ni. Macam Pokemon. Masa kecil, nama dia Charmander. Bila dah evolve, nama dia Charizard. Dia ada nama dia. Tapi dia still ada. Yeah. Nak guna juga cerita Pokemon kan. Tourmaline, marble. Banyak lagi macam ni. Memang lah. Tak, ada lagi. Banyak lagi. Oxygen. What you like? Pumice rock. Kalau kau pergi spa, you know, all the amoy want to scrub your face, dia guna batu ni lah. Nampak mahal? Itu sebab angle cutting. If you get diamond from fresh quarry, it looks ugly still. Fluorescent mineral. Tapi dia cerita dulu. Apa benda itu mineral? So apa ni? Apakah itu mineral? Naturally occurring solid chemical substance. Form through geological process. Mosket. Aku nak tanya, aku tak tahu sangat tu. Ni lah benda ni. So kunun glass tu 9. Masih 8.9. Sapphire corundum.
dia merah. Kalau dia tak ada corundum, dia sapphire. Corundum tu ni, ruby. Ruby tu adalah, sapphire sebenarnya adalah jenis ruby. Tapi ruby dia jadi merah sebab ada corundum. Baik saya? Jalan back. Jalan back lah. Jalan Google. Kejap. Dia pun rasa kaya. Sangat lebat dan berat. Macam-macam lah. Jadi kan nampak lagi interesting daripada Museum Natural History aku tengok kat London. Sebab sekarang kan tak ada muzik sini, tapi pasal muzik. Silicate. Silicate maksudnya dia ada silika lah. SI dalam dia. Tengok semua ada SI. Okay. Miss kau panjang. Dia composite of aluminium, oksigen, ni, boron. So dia ada SiO4. Silikat. Panjang gila. Tak, tengok serite tu. Macam mana sebut dia? Calcium. LA. LA apa? Lanthanide. Itu series. Terus lagi dia sebut. Lanthanum. So cesium, lanthanum, calcium. Penang gila. Silicate maksudnya dia ada silika. Carbonate maksudnya dia ada carbon. So semua ada carbon. Calcite, cerussite. Bukan, itu untuk age. Semua benda ni, when you bombard dengan laser, dia akan ada bacaan fluorescence tu, absorptance semua. So dia ada signature. Macam spektrum kan, kita belajar spektrum lampu kan. Dia pun ada juga, dia punya kad pengenalan untuk spektrum dia. Tourmaline. Tourmaline stone ni, you know, if you're feng shui, you should know this. So, feng shui, dia banyak guna tourmaline ni for some reason. Satu, dua benda. Tourmaline dengan obsidian. And onyx. Obsidian. Dia selalu guna benda tu for some reason. Satu pink, satu hitam. Kenapa dia hitam? Mari kita tengok. Kenapa lampu? Tak, dia hitam sebab dia ada iron. Dia ada Fe. Yang tu tak ada. Dia ada iron, dia hitam. Spesonite. And hydrite. Itu lah. Gypsum powder lah. So gypsum kalau kat mosque nombor satu atau dua, dia sebab dia very, very senang nak jadi powder. Kena emerald ayu kat. Okay. Tak aci, jangan tengok lagi. Precious gemstone. Nak. Star Sapphire dia sebab dia ada bintang kat dalam tu. Tu yang mahal tu. Nampak tak? Kalau nampak aku nak suruh kau ambil gambar. Star tu jarang ada tau. Dia kadang-kadang je boleh dapat dalam ruby atau sapphire atau any gemstone dia ada star. Dia ada cat's eye nama dia. Cat's eye. Ah, ada lah. Ni ruby ni. Yang atas ni. Nampak tak ada star kat atas tu? Kecil je. Star dia. Bentuknya apa? Bukan, dia macam... Reflection. Bukan. Ni kat atas tu. Putih tu. Dia macam ada star shape. Warna putih. Ruby kan warna merah kan? Tapi dia warna putih star tu. Tu lah star tu. Benda tu susah jadi. Kalau ada star ruby tu ada, memang gila ruby tu. Tak tak, benda ni boleh jadi like 10 juta sebenarnya. Kalau betul lah. Diamond tu memang 4 tipu sangat.
Corundum, Sapphire. Sapphire Burma. Nak. Amethyst. Woi, kuat sini lah. Kuat sini lah. Buat lah balik koridor cepat. Dah sampai dah. Citrine. Batu kuning. Citrine. Untuk perempuan dia tahulah citrine apa. Dia rasa ada buat ni. Pendant. Kuning. Dia ada dua warna kuning. Kalau tak dia ambil citrine, dia ambil topaz. Okay. Precious, semi-precious. Rose quartz. Mesti quartz ada. So, sebab I think sebab benda tu dibuat lab dan lab. Nak ambil gambar tu tau, lapis lazuli tu. Adalah moonstone, tapi takkan daripada moon kan, nama je pun moonstone. Nak gambar tu, lapis lazuli. It looks real lah, lapis lazuli tu. Moonstone ni lah, feng shui banyak kat guna. Saya rasa. Garnet. Nampak macam tipu tu lah. Ke betul? Bapak usah gila ni tengah. Spinel. Pectite. Tourmaline. Dia depends on what kind of apa tu? Contamination mineral yang ada. Boleh change dia punya color. Contamination, is that the right word? Ni amethyst. Ya, yang selalu nampak dekat kedai feng shui. Yes, I want to. Silicon oxide. Sebab quartz pun SiO2 juga. So maksudnya it's just a color lah, something lain tu. Dia ada apa tu? Ya. Yeah. Beryl. Beryl. Tapi saya nampak beryl warna hijau. Tapi kenapa dia tak hijau? Oh, sebab dia tak ada apa tu. Mineral yang betul kat dalam. Fluorite. Malachite. Nah, gypsum ni color tu. Sebab tadi kan gypsum warna putih. Ini warna putih. Oh. Ini tak putih. Apa beza? Sama je. Oh, nak cerita ni? Fluorescence mineral. Maksudnya, kalau kita shine dengan UV ke apa, dia fluoresce lah. Nak cerita ni? Ya. Yeah. Greenish yellow wilmite. Patutnya kan tutup lampu tau. Bagi lampu UV tu je ada ni. Oh, dia ni. Dia fluoresce. Flores, mas naya apa? Panda floor. Mana dapat? Dalam bumi lah. Beli ke? Dulu kan ada jam yang glow in the dark tu. Itu flores juga tu, phosphorescence. Zircon. Ingat lagi tak rodo tu apa? Masih tak ingat lah. Tu, kat rodo. Rodo Rendra. Rodo. Rose light. Rose light. Ya. Kan warna merah. Kan?
dia tak flores lagi. Rose light. Ini kan dia rose light. Rose light. Ni lampu-lampu kau nampak semua ni. Ini namanya black light. Black light tu UV lah. Kenapa tak panggil UV light? Nanti orang tanya pula UV tu apa? Wih. Apa? Apa? Kejap. Kenapa dipanggil pearls masuk sini? Pearls bukannya galian, mineral. Pearls daripada oyster. Sukati kan? Ah, ni apa? Oh, boleh main-main dengan lampu dia. Tak, tak ada kan? Glow sangat. Ada lampu, kacau. Tak, satu, dua, go. Tak ni, kenapa dia tak pull kat sini? Organic gemstone. Dia kira organic. Precious gemstone, organic. Dia kira gemstone. Elephant. Elephant. Mother pulls is, apa ni? Sure. I think pulls yang achieve some kind of size. Memang dia besar gila. Tapi kenapa? Tapi macam tak betul je tu. Biarlah. Jet. Star Ruby. Semi precious gemstone lagi, Zikron. Tengoklah, macam Zikron ni is the cheap imitation for diamond. Macam diamond kan, sebenarnya dia Zikron je. So kalau amoy macam bising nak diamond kan, bagi Zikron. Sebab Zikron ni kan murah je, RM100. Oh. Murah je. Dia tak kira, tapi dia nampak macam diamond lah. Still stone juga, cuma semi precious. Mineral crystals. Mineral. Oh nak ni? Shortenic, monolenic. So, hablo mineral is mineral crystal. So, bentuk crystal tu okay. Banyaknya cerita. Ini bukan dekat construction ada banyak. Stainless steel rod, pliers, gunakan iron untuk buat. Silver tapi tak berkarat. Mesti berat sudu ni. Ah, solenoid. Lead battery. Lead. Kenapa macam dah oksida teruk sangat bateri ni? Dah lama sangat. Lead acid maksudnya bateri 6400 lah. Lead acid. So dalam 6400 tu itulah benda je. Faham tu? Bukan benda ni kita nampak ke dekat muzium Kedah itu? Apa nama dia? Cembul. Tepung tawar set. Okay. Dalam cat sebenarnya ada titanium. Titanium based. Titanium dioxide pigment used in paint. Aluminium based. Aluminium strip. Aluminium pun ada aluminium? Itu plastik dia. Oh, bekas tu. Oh, dia. Kakaklah Ali tu. Dah lah asu nak mati kau bagi Ali dia. Ni, solder. Apa? Kateri. My favourite subject masa sekolah is buat projek macam ni lah. Gila buat. Tapi bila, kenapa bila dah besar aku tak nak pokok? Oh, ni sambung tadi ni. So tadi dia berhenti dekat carbonate,
sebab dia ada carbon and then sulfate. Macam lah semua yang ada sulfur benda semua. Halide, halide maksudnya garam. Garam. Lepas tu nombor 5. Take this with, apa benda cerita? Oxide. Teroksida. I want to show you something. Fool's gold. Pyrite. Oh. Tapi tak nampak lagi pyrite dekat mana. Kau ingat kan dia gold, sebenarnya dia tipu je. Dia fool's gold, fake gold. Nama dia pyrite tapi tak ada kat sini. Ada, tunggu sekejap lagi. Gold bukan mineral, gold element. This is mineral. Geopite. Macam-macam nama. Hematite. Tolong. Tengok ya. Semua ni adalah iron tau. Tapi nama lain. Geotite, hematite, martite. Semua ada iron. Limnite. Apa susahnya? Ah, tu pirate. Pirate. Nampak kuning-kuning tu. Full gold. Tapi tak cukup kuning ni. So maksudnya pirate bawah masuk kategori sulfide sebab dia kuning. Hai. Belerang sulfide kuning. Tu cantik. Versite. Very sight. Dia masuk bawah kategori phosphate. Okay, I want you to ambil gambar yang decent untuk ni sebab kita nak buat cerita phosphate. Cik. Phosphate. Just phosphate, phosphate saja. Because I want to propose dalam discussion tu potential mine, no, minerals untuk guna sebagai sumber phosphate. Tak, macam ni lah, satu-satu kecil. Lepas tu boleh lah stitch up nanti. Phosphate tak susah tau, dia tak ada ringan. Dia memang bergantung kepada mineral. It's not like nitrogen. Nitrogen you can conjure it out of the thin air. Sulfur. Gold. Mana gold kau? Gold masuk kategori organic mineral. No, 8. Element. Sorry. Organic macam tu. Coal, graphite, bitumen. Bitumen jalan tu. So, organic. Element. 8. Gold. Mercury. Selalu nampak mercury dalam cecair kan? Ni mercury dalam bentuk powder. Tapi gold. Kat mana ni? Gold aku tak nampak pun kat sini. Alah sikit lah. So dia sebenarnya dekat atas batu lain. Native arsenic. Ah, ambil arsenic. Mineral dan kegunaan. Granite slab flooring. Oh ni lah. Dia bagi ring. Kaya betul museum ni. This museum is kaya. Maksudnya kan museum timah yang pergi hari tu tak cukup kaya lagi lah. So dia ada cerita kat sini kegunaan mineral banyak sebenarnya. Ni cerita beryl. Sebenarnya batu igneous. Oh, dia straight daripada gunung berapi. Digunakan dalam aerospace, automobile, computer, oil, gas, drilling, reformation. Porcelain, X-ray, tube. Deoxidizer in bronze, metallurgy. Nuclear defense. Kau sebenarnya barrels tu just cover je. Sebenarnya dia buat bisnes nuklear. Coklat kan? Nampak baik kan coklat. Sebenarnya.
Ni Kaolin buat kau punya pinggan mangkuk dan juga face mask. China clay. Spodumen. Lithium. Ni mineral bukan lithium element tu. Belakang aku buat kaca. Silikon. Ni kaca tu. Ni marble lah. Atom rock. Terrazzo. Terrazzo tu bukan ni ke? Tile sih. Orang kayu guna terrazzo tu. Glass plate. Ni apa ni bahan roofing. Dia orang gunakan benda macam ni lah, clay. Kaolin clay, ceramic fiber. You know China porcelain yang warna biru pinggan-pinggan tu? Apa dia lah kot. Lagu sayur. Lempong. Ini. Boleh buka. Mercury, cinnabar. Bukan cinnabar tu yang I think dia ada something religious ritual gunakan cinnabar ni. Bukan cinnabar tu. Oh, oh okay. Apa tu mana asal dalam dokumentari? Dia gunakan benda tu ni. Itu pasir, sandstone. Platinum, ni platinum. Potash. Nak gambar potash? Cita potash? Zikron, ah ni Zikron tadi. Negeri Perak, ambil lah cerita Perak. Masa duduk kat Negeri Perak. Wait. Nah, kat negeri dia kan. Tempel blue. ini nak apa ni? Nak menjaga ke rupanya ni? Padahal nanti hujung tak harga. Oh, nak ni? Terlihat ni selalu nampak dekat tepi ni. Budak-budak yeah, civil, like. Dia orang guna benda ni. Tapi tak ada nampak kuno macam ni. Theodore light. Helmet blue semua. Amber, kenapa amber nampak buruk? Amber yang aku nampak dulu nampak cantik ya, warna orange. Sebab dia amber Malaysia. Golden bucket used to contain alluvial tin ore. Aku dah pegang tin ore, biji besi. Rasa lah. Tengok warna hitam oh. Hitam tu adalah tin ore, apa ni, iron ore. Macam pasir. Eh mana? Tengok, berkeli. Sparkling. Kan? Do we have magnet? Telefon. Nak tahu dia magnet tak magnet senang aje. Turn on your GPS status. Lepas tu dekatkan dia. Kalau magnetik tu terganggu, dia ni memang magnetik magnetized material lah. Berapa? Baca dulu. 35. Ada tik sikit lah. Baik. Okay. Ingat tak dia apa? Ke scam. Warna main
wouldn't think. Lain kali bawa ni, kalau whenever we go to the river, we need this. See, that's why she's rich, you're not. So next time, when you go to the river, kita bolehlah mendulang gold. Ah, buat cerita for your state. Muka. Ooh. This is like the whole industry. Anthracite, sub-bituminous. Eh, kejap. Bitumen tu boleh buat gunakan coal ni juga. Hmm, okay. So, ni adalah cerita mining, pelombongan biji timah. I think we have cerita ni already sebab kita visit tempat tu. Besarnya spanner dia. Macam macam nak buka kepala kau. Gravel pumpkin lah. Kenapa ni lagi cantik daripada museum timah pergi tu? Gravel pumpkin lah. Bilalah museum bayi perubatan tu nak bagi aku masuk. Tapi pun tak ada siapa nak angkat. I want to go in there. Mineral perindustrian. Apa ni? Exploration. Dimension start exploration. Hand auger. Ni ada kat soil science. Ni, buat soil profile. Did you learn how to do this? Penat gila buat benda ni. Tak ni, gali terus sebab nak buat soil profile. So sebab you study layer ni. Tak layer sampai all the way to the bawah. Ini korek pusing buat keluar je. Tak ni? Kau boleh buat sini ni? Nama dia Bukit Besi sebab pada tadi depan dia asyik jumpa besi je. Kompas. Besar ya kompas. Kompas untuk orang geologist. Bila nak buat ni? Ambung. Apa ni? Bekas besi untuk mengangkat besi. Ah, ni lah dia guna sound wave ni untuk study kat dalam tu ada apa. Siapa nak masuk sampai ke earth core? So dia gunakan teknik sonda imasan. Sound apa tu? Sonar scan. So sekarang ni ada boleh scan marine life, benda semua. Ini ke benda ni? Result betul. I think pernah nampak dulu kat fakulti kita yang lama, Jabatan Tanah, dia ada benda ni. Orang tanah memang kena wajib pada benda ni. Kan, dan macam dia orang punya laikor. Ini ada sampai sekarang. Weighing balance. Kat dalam lab. Tapi ni zaman dulu punya.
Dual fan beam, dual fan beam. Follow Ross Microscope. I have a method tak perlu gunakan specialized microscope but you still get the polarized image. Tapi kita tak belajar stash. Maybe later if you study stash grain, I can show how that's done. Apa ni? Solo ni lah. Tak bunyi pun. Macam beratnya ikut main orang ni kan. So dia buat untuk ni marine geology coastal mapping, untuk buat mapping pasal laut. Sonar. So kata dia baling dengan laut macam tu. Survey kemarin. Ni marine geology. Sebab geology ni bukan atas darat je, terrestrial. Marine as well. Okay. Tapi at least dekat tengah laut tak ada pokok padi. For example, sampling survey. Kita boleh bagi tahu terus kat mana ada coral, kat mana ada sedimentary rock kat dalam tu. Lepas tu, aku tu jumpa minyak. This is how Petronas do it. Kan? To start with, ikut major ni, kau dah harga juta-juta. Kan? Kat fakultan ada apa ni? tak habis situ je kan? Macam mana geology? Geological hazard. Banyak ada tempat, ada landslide. Batu Feringgi, Kedera Bangsa. Tak lama lagi, ditambah satu lagi. Batang Kali. Very soon, kita tambah. Jom, baik. Main dam, apa ni? Dam mula, real life. Real. But. Geologi ke. Habis tutup hazard. Oh, sebab ini disebabkan cuaca. Tempat ni. Yang ini macam. Ya. Yeah. Gelongsoran tanah. Oh, tak. Dia bagi tahu. General dia. Oh. Lubang bengam. Gempa bumi dan tsunami. Tsunami. Gelongsoran tanah. Ini bukan macam berita Batang Kali tu ke? So tanah ni jadi lembut, lepas tu terus slide ke bawah. Kenapa nak ada kenal benda ni sekarang? Tumbangan, rock falls and topple, all topple, tumbangan. Yelah, ni semua jadi kat way. Nama dia rock falls or topples, usually sudden and occur on steep slope. May fall, bounce or roll down the slope. Topple occurs when part of a steep slope break loose and rotates forward. Rotate. Point. Debris flow. Ini bukan kepala air. Kepala air lah. Kan? Kan lah. Okay, kepala air. Tahu kepala air? Mana? Kau kena selalu pergi camping, kau tahu lah benda tu. Rayapan Creek. Ini apa rayapan? In Perseid
perceptibly slow, steady, downward motion of slope forming soil or rock. Okay, susah panjangnya definition dia. Kita pergi ke bencana berikutnya lah. Oh, ini selalu jadi kat sedang? Kan tiba-tiba ada lubang jalan kan? Sinkhole. Sedang. Ambillah gambar sebab sedang kalau jadi benda ni. Nak ni. Kejap. Tadi kan I ask how many dynamite they use to make the tunnel for Chamin tu kan? Nak gambar tunnel ni? Jadi gambar tunnel lah. Gambar explosive ni nama dia, detonators. Apa benda je sebenarnya? Dia kenapa dia macam warna? Itu perisa. Anggur, strawberry, blueberry, orange. Ini power lah, power dia. Lagi besar. Dan so dia code color benda tu. Based on diameter, tu ada diameter tu. So setiap diameter tu dia bagi color coding. Ground pressure, air blasters, quarry blasting. Quarry blasting, that's the word. Dia blasting tu lah. Tadi kan apa? Dolina tu, it's already a basin. Lepas tu dah jadi mining and quarrying due to this blasting. Lepas tu dia jadi lagi dalam. And then you got the tacit cermin. So actually you can do the mining. Just ambil basin je. Ni. We want this. Lalu orang nak baca. Aku selalu kejang budak-budak kan. Why lah. They just there is no love there. Kualiti udara menggunakan high voltage sampah. Pembedil is... Ini kata pembedil. Short fire. Oh, masa bom tu. Dia bom tu. So dia masuk bom tu, lepas tu dia lari. Lepas tu dia tekan. Macam cerita Tom Jerry pula. Okay. Kenapa dia benda insaf? The water over time, the water return to the ocean where the water cycle is not sumber air bawah. Okay, air. Oh, okay. This is ada dalam buku. Yang ni tak ada? Nak ni? Cerita lagu ni? Tengok ni? Sebab, we might know later macam mana nak buat lagu. Sebab kita kena pakai air. Dalamnya, adakah telaga zam-zam macam ni? Tak, dalam. Telaga zam-zam boleh tu. Dalam tau. What is the deepest hole ada kat bumi? Ada satu di dalam ocean. Itu trench. Aku tak kira hole. Man-made hole. Dia tak boleh pergi jauh. Itu je maksimum. Kat mana? Oh, yang kolam tu. Tak ada apa macam ni. Gali je ni. Actually, they tried to dig deeper. Tapi dia mesin dah tak boleh pergi. Sebab super, tak tahu lah kenapa. Keras, panas. Berat. 13 km. 12 ke 13 km saja. I think somewhere kat Rusia atau Siberia. Dia just deeper. Dig lah, dia nak tengok jauh mana daripada pergi. Tapi tak ada pergi mana pun. Tak tu je. 13 km tu sebenarnya macam, oh tak ada gambar earth core tu. You are still in earth crust.
tak pergi jauh lagi pun. Air bawah tanah. Groundwater. Nak ni? This story? Groundwater speech. And also this one. Clay layer, blah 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 blah. Hydrology. This is critical tau, kalau you want to control watering untuk cultivation. Take this one. Kat Perak ada Rafflesia. Kenapa kita tak jumpa? Nation building. Apa? Perplex glass. Perplex lah kot. Perplex. Sounds good. Equipment yang digunakan di dalam makmal untuk study apa benda yang kau nak study. Hygrometer, Anderson pipette, bosannya. Selama sudah lagi dia dah ada lah. Ni, pyrometer zaman dulu. Ambil gambar ni. Pyrometer zaman dulu. Kau ada canggih sangat kan? Yang dekat line tu. Kenapa kita tak pergi? Sebab hujan. Takut basah, takut monyet, semua takut. Research and development untuk membuat labu sayur. Dia tunjuk macam mana dia buat dia punya souvenir. Photoelectric. Refresh photometer. Color of materials. Macam color meter. Tapi zaman dulu punya lah. You put your subject dalam tu, lepas tu ada laser datang, lepas tu tengok warna apa yang serap or transmitted. So ada banyaklah cerita quartz formation. Have you been here? Geopark Delta? Pernah. Sekali. Ada apa? Ini kena nine boat. Nine boat? Ada macam National Park. Macam jauh ya? Daripada supermarket. Jauh gila. Tulang, nampak tak je dekat Tulang? Tulang Gates. Ini mom sampai bong like 2 hours from my house. Boleh nampak ke gun daripada? Nampak lah. Tapi tak nampak dari rumah. Ada apa sini? Just orang pergi seaside. Seaside ke suicide? Ini macam menarik. Mana nak pergi sini nanti? Plungates, Quartz Ridges. Ridges lah.
Mungkin nak situ, jangan pergi, jangan ambil, ambil drone je. Suruh drone jalan-jalan. Okay. Inilah gua tu burung kita pergi tu. Inilah benarnya mesti kau tengok kan. Style tight, style mic. Satu yang panjang. Satu atas ke bawah. Yo. Satu sama. Hmm. Kat mana ni? Pula pemanggil. Ada saudara aku. Mana? Okay. Oh, atas tu cantik. Dekat ni. Mulu. Mana gunung api mulu. Hmm. Kan. Dalam Malaysia macam-macam ada, kau sibuk nak gini kalau tak luar. Sajalah, sebab Malaysia panas. Ah. Alright, ah, tu je lah kan? Ha, ah, alright, okay. Dah, jom. Itulah dia, apa nama tempat ni aku pergi? Geopark Museum Geology Ipoh di Perak. So free aja, tak payah bayar. Kalau datang nak belajar geologi, nak belajar batu, nak belajar tanah, datanglah. Free. Dah sangat kondusif. Tak panas semua benda sebab ada muzik-muzik lagi. Alright, okay, nanti review lagi. Okay, bye.